Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam satu Malaysia bersama saya Haziq Haikal ya. Kembali dalam rancangan masak-masak memasak ya bersama saya Haziq Haikal ya. Kali ini saya akan masak donat sosej donat sosej donat whatever, tapi yang penting sedap ya. Lepas tu ada lebihan hari tu buat. Lepas tu buat donat. Tapi donat dia Allahu Akbar. Tuhan saja yang tahu ya. Dia punya rupa macam ni, tapi rasa dia Alhamdulillah sedap lah. Boleh terima tekak masing-masing lah di rumah ni, because my parents love it so much. So without further ado, dah jom kita. Bahan-bahannya air suam setengah cawan, jangan air panas. Ingat tu, mati kau punya moripan. Susu pekat, margarine, bukan aiskrim tu, bekas je. Gula, lepas tu garam, lepas tu tepung 500 gram, setengah paket lah. Moripan. So kita ambil air suam tadi tu, kita godakkan 3 sudu gula dalam dia. Godak. Larutkan. Lepas tu kita masukkan moripan. Moripan ni kalau dia tak kembang, maknanya dia tak elok. So kena ada lagi satu. So kita biarkan tepi, biar dia kembang. So kita masukkan 500 gram tadi tepung ke dalam bowl yang besar ni. Masukkan 3 sudu margarine. Ingatkan lagi sekali itu bukan aiskrim, itu margarine. Bekas je aiskrim. Lepas tu kita masuk garam ni. Garam ni ikut lah, tapi bagi ais sikit je dia tak, sebab dah margarine masing kan. So kita godok peroi-peroikan dia sampai dia macam jadi breadcrumb. Lepas tu masukkan 3 sudu susu pekat. 3 susu pekat. Lepas tu dah masukkan garam sebab air macam nak bagi masin lagi. Lepas tu nampak tu moripan tu kembang. Maknanya moripan ni bagus. Jadi kita masukkan sikit-sikit jangan masukkan semua kan, nanti kan lembik baik kan. Okay, kita masukkan gaul. Okay, nampak melekat kan, tapi tak apa, biarkan je dulu. Jangan masukkan air semua. Kita tengok konsistensi dia macam mana, tapi kita gaulkan je, uli je sampai dia tak melekat-lekat. Macam tu dapat. Kita bentukkan dia lah tengah. Lepas tu kita letakkan di tepi selama 30 minit biar dia kembang. Lepas tu I lupa bahan utama ni, sosej. Sosejnya air rebus dululah. Kan nanti kan makan sakit perut pula kan. Rebus dulu sebelum kita nak ni, rebus dulu. Rebus, lepas tu angkat. Kita potong. I potong 4 satu sosej tu I potong 4. Potong 4 macam tu, belah 2 potong 4 whatever. Lepas tu kita ambil tadi kita punya dough tadi. Nampak dah kembang cantik, kembang setaman cantik kembang dia. Guli sikit, bagi buang angin. Lepas tu kita ambil kita ambil penguli ni, kita pak atas tu. Lepas tu lepihkan dia, lepih. Kita potong 3. Potong berapa kau nak suka pun tak kisahlah. Yang penting dia petak dan kau boleh gulung atas sosej kau. Okey, lepas tu kita ambil sosej kita gulung sampai jadi macam ulat tu, comel betul. Okey, dia nampak je comel. Tadi tu I pergi beli barang, lepas tu kau bukan dah macam ulat lah, dah macam aku tak tahulah dah macam apa, kembang betul ya. Nasihatkan janganlah tinggal. Anda lepas anda buat tu, make sure terus goreng. Jangan terus goreng lah, tunggu sekejap terus goreng. Nampak tu cantik je kan. Itu cantik. Nampak I buat donat lebih sebab ada tepung lebih. I buat donat tapi tak cantik lah, merutu donat aku. Sedih. Tengok tu, ya Allah, alah donat dia, alah ini sikit je kembang ni. Aku tak tunjuk yang kembang betul lah. Ni lah hasil dia. Sebab dah kembang kan, tapi Alhamdulillah sedap. Alhamdulillah. Tengok donat ni, ya Allah subhanallah. Selamat mencuba. Awak semua tu jangan lupa lah ya, subscribe saya punya channel ni ya. Dah subscribe tu, jangan lupa lah share ke, like ke kan kalau suka. Lepas tu jangan lupa tengok bawah ni, video ni, 2 bawah ni. Jangan lupa tengok. Jangan lupa tengok.